sebuah kisah perjuangan pejuang Sang Saka Biru. Kisah ini dilaporkan berlaku pada April 2019. Ikuti kisah lanjut bersama sang pejuang ini. Assalamualaikum, saya Constable Muhammad Haris bin Muhammad Qasim, bertugas di JSPT Kuala Lumpur dan mula berkhidmat dalam Pasukan Polis Diraja Malaysia pada tahun 2017 dan kini hampir 3 tahun saya berkhidmat dalam Polis Diraja Malaysia. Pada 2019, pada jam lebih kurang 8 pagi, saya telah ditugaskan di Dataran Merdeka selepas habis taklimat oleh penyelia di Balai Polis Trafik Tun Shazli. Saya bergegas ke tempat penugasan di Dataran Merdeka. Ketika saya menjalankan tugas kawalan lalu lintas di Dataran Merdeka, tiba-tiba sebuah kereta Mercedes daripada arah Masjid Negara terus menempuh saya dan jatuh. Ketika itu saya berasa amat sakit dan perasaan saya ketika itu hanya mengenangkan nasib orang tua saya di kampung. Sebagai seorang anak, saya tanggungjawab kepada ibu bapa saya. Dengan kejayaan inilah saya menanggung kedua ibu bapa saya yang berada di kampung. Perasaan saya sekarang ni, walaupun kejayaan yang saya pilih ni terdedah kepada ancaman, tetapi tugas ini telah sebati dengan jiwa saya dan saya berjanji akan terus berkhidmat dalam Pasukan Keramat, Pasukan Polis Diraja Malaysia. Terima kasih atas keprihatinan anda. Segalanya amatlah kami hargai.